Kalau dah marah, bila dah marah, kata MP tak buat kerja. Saya mengalu-alukan. So, saya pun wanita, saya pun pernah muda dan kita diberi peluang untuk anak muda bertanding dan rasa. Letakkan dana untuk nak menaikkan lagi sukan di negeri Selangor. Jadi saya pun akan ambil peluang tu untuk dapatkan dana dan kita nak tubuhkan persatuan-persatuan sukan di setiap PDN. Di Taman Dagang yang seronoknya, diorang pun dah ada tim bola diorang sendiri, Dagang FC. So mungkin saya nak galakkan lah. InsyaAllah saya yakin kerana kita dah teratur orang yang kita jumpa, kata tak jumpa MP, MP tak nampak, tak buat kerja. Jadi ni yang kita nak bagi tahu. Kalau dah marah, bila dah marah kata MP tak buat kerja, kena ada calon ataupun wakil DUN daripada Perikatan Nasional. Jadi kalau pilih dari parti yang sama, dia akan dapat result yang sama. Dia kena pilih dari Perikatan Nasional untuk DUN sebab MP kita kat sini dah PH, so that kita akan push. Kita nak minta semua pengundi-pengundi, bukan sahaja di Bukit Antarabangsa, di seluruh 6 negeri untuk turun dan laksanakan tanggungjawab anda.